Turret is in the game. Enemy down. Come on. Ada sebalai, sebalai. Follow dia. Trap deployed. Ini tak boleh, tak boleh. Hitlah, hitlah, hitlah. Kamu kena kau. Reload. Truck load, truck load. Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute. Kulit apa ya? Ini sekolah. Terus lah kuban. Kenapa bedro?
Ayo sebelah, sebelah. Keluar dia. Ayo sebelah. Lagi nak surprise tu, iron tu lah. Dah lagi nak surprise tu tau ke? Gimana nak iron tu? Dah lagi nak surprise tu saya dulu. Nak belikan tu guys. Jadi kena tengok sini dah sini lead. Well done. Nice zone, nice zone. Bentuk gelang goro. Bel apa? Your teammate has been killed. Oh, dah nama itu kita dah lah sampai. Ya, okay, oh. Engaging the enemy. Jangan kira lo, jangan lo. Enemy down. Enemy eliminated. Truck lo jauh, kena stomo lo. Pistol, nampak takut banget deh. Sorry. Robby mau kempir. The safe zone is collapsing. Watch out, K9 unit incoming. Nice one. K9 unit incoming. Collapsing.